Anda tahu tak, sarang burung walet telah menjadi rahsia kecantikan dalam istana sejak 1000 tahun dahulu. Pada ketika itu, Maharaja negara China boleh memiliki ramai isteri, tetapi permaisuri cuma seorang sahaja. Maka berlaku persaingan yang hebat antara isteri-isteri, masing-masing berlumba untuk menjadi permaisuri. Pengambilan sarang burung walet telah menjadi rahsia untuk diri mereka kekal cantik supaya boleh menawan hati Maharaja dan terpilih sebagai permaisuri. Sarang burung walet juga boleh membantu seorang wanita menjadi lebih subur dan senang pregnant. Untuk Maharaja sendiri, pengambilan sarang burung walet adalah untuk kuatkan badannya serta kekalkan tenaga batin. Maklumlah, perlu melayan isteri yang ramai kan? Apa kata anda pada zaman sekarang?